40 negara antara yang maju telah membenarkan cannabis perubatan. Tuhan tak jadikan pohon cannabis sia-sia. Pohon cannabis adalah untuk rawatan. Maka keluarkanlah cannabis daripada senarai narkotik. Terima kasih semua. Thank you. Okay. Terima kasih juga kepada yang mengisi tamu guaman saya. Tanpa mereka ini semua, mungkin saya terpaksa jual buah pinggang saya untuk cara kos guaman yang tinggi. Kes besar-besar macam gajah. Dan saya semut yang mengharapkan keajaiban. Terima kasih. Seperti negara-negara maju yang lain. Terima kasih.